telung jam begini nyala isa di sini. Di ansur-ansur ni. Kecuali ya bila ah bila ia bersongom buat ni ancur bila ni begitu masih lembut waktu buka tampil. Jadi dah ada kilo 5 nanti. Ada lah krimo. Nona dulu ni. Matai no? Matai. Memang belum kat nyata. Kau lagi tekan tu keke. Boleh. Kau kang pupu, pian. Kali tengah bami lah. Kali tengah bami lah. Uy, maaf, cha.
Ha, kau. Sini kau. Eh, banyak kau pula sini. Mana ada? Banyak rata tadi.